Terima kasih karena memilih channel ini. Sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share dan subscribe. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng anda agar anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Jangan lupa tinggalkan komen anda karena komen anda amatlah dihargai. Terima kasih. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menahan 4 individu termasuk pengarah dan ketua pegawai kewangan syarikat semalam bagi membantu siasatan berhubung penyelewengan dalam perjanjian sukuk bernilai RM596 juta yang melibatkan projek pendaftaran, pengambilan dan penyimpanan biometrik pekerja asing di sebuah kementerian. Menurut sumber SPRM, keempat-empat lelaki yang berumur antara 40 dan 55 tahun itu ditahan lewat petang semalam di ibu pejabat SPRM Putrajaya di Putrajaya. Tiga daripada mereka direman 3 hari selepas Majistret Irza Zulaika Rohanuddin membenarkan permohonan yang dibuat SPRM di Mahkamah Majistret Putrajaya hari ini, manakala seorang lagi dilepas dengan jaminan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Menurut sumber SPRM, sukuk itu diurus oleh sebuah bank tempatan bagi membiayai projek berkenaan. Menurutnya, semua perbelanjaan dan hasil projek itu perlu dimasukkan ke dalam satu akaun khas yang ditetapkan, namun akaun khas itu kemudiannya ditukar kepada akaun lain yang dipercayai sengaja diwujudkan pada awal 2022 disyaki bagi mengelakkan daripada pembayaran semula prinsipal dan keuntungan pada pemegang sukuk. Sumber itu berkata, tindakan mewujudkan satu akaun lain akan menyebabkan kerugian jutaan ringgit terhadap pemegang sukuk. Difahamkan perjanjian konsensi antara kerajaan dan syarikat yang dilantik untuk pelaksanaan projek berkenaan dimeterai pada Julai 2011 dengan tempoh selama 12 tahun dan sukuk berkenaan dijangka mencapai tempoh matang pada Mei 2023. Ketua Pesuruhjaya, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki ketika dihubungi mengesahkan penahanan namun enggan mengulas lanjut.